أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء هو السميع العليم. أحييكم بتحية مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang dimuliakan Tuan Imam Bilal, pimpinan solat jemaah fardu subuh kita pada pagi ini, pengurusi dan seluruhnya, kepada seluruh warga jawatan kuasa Qaryah Masjid At-Taqwa, sidang jemaah hadirin mukminin, hadirat mukminat, hamba-hamba Allah yang dilimpahi dengan keberkatan dan rahmat iman. Alhamdulillah, sekali lagi dan selama-lamanya kita merafak setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas rahmat dan kasih-Nya yang terus dilimpahkan dalam kehidupan kita. Moga-moga kasih-Nya dapat memujuk kita untuk sedar bahawa Tuhan yang sangat mengasihi ini sangat menyayangi kita, maka kita hargai kasih-Nya dengan mentaatinya. Kerana dengan mentaati Allah Subhanahu wa taala, dia akan menjamin bahagia fid darain, dalam dua kehidupan kita di dunia dan di akhirat. Selawat dan salam untuk junjungan besar Nabi kita Muhammad ibnu Abdullah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Alhamdulillah, puji dan syukur pada Allah, pada pagi ini kita dapat bersama untuk menyambung kuliah tentang kisah-kisah Al-Quran. Dan kita masih bercerita tentang Nabi Nuh alaihi salam. Dan hari ini insya-Allah merupakan hari penutup kisah Nabi Nuh alaihi salam, setelah mana kita bercerita kapal Nabi Nuh berlabuh di Jabal Judi. Dan begitulah Allah tanya kita, fahal mim muddakir, ada tak orang-orang nak mengambil peringatan terhadap kisah Nabi Nuh alaihi salam. Maka hari ini kita bercerita tentang satu hadis berkenaan dengan Nabi Nuh pernah berwasiat kepada anak dan juga pengikutnya yang beriman kepadanya sebelum kematian baginda. Sebagaimana kita tahu, Nabi Nuh alaihi salam ini usianya panjang. Dan kalau mengikut cerita Al-Quran ini, nas Al-Quran, memang Allah tak sebut umur Nabi Nuh, tapi Allah sebut tempoh dia berada bersama kaumnya berdakwah itu selama 950 tahun. Dalam surah Al-Ankabut antaranya ayat 14 Allah sebut jelas, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman. Sungguh kami telah utuskan Nuh kepada kaumnya, maka dia tinggal bersama mereka 1000 tahun kurang 50. Ya, 1000 kurang 50 ni 950 tahun lah. Ini bahasa Al-Quran, dan kita orang Melayu pun ada dulu cakap begitu kan. Jadi jelas disebut kat sini bahawa Nabi Nuh alaihi salam tinggal bersama kaumnya. Bila Allah sebut walaqad arsalna Nuhan, kami utuskan Nuh, artinya tempoh dia jadi rasul ni kepada kaumnya, sampailah berlaku bencana besar, bah besar itu adalah tempohnya selama 950 tahun. Jadi tentu saja Nuh pernah hidup sebelum dia menjadi Nabi dan Rasul, kan? Tentu saja dia pernah hidup satu tempoh. Macam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun 40 tahun selepas dia hidup baru dia angkat menjadi Rasul, menerima wahyu.
Dan kemudian itu satu tempoh. Tapi tempoh kedua iaitu selepas Nabi Nuh menjadi Rasul sampailah banjir besar itu 950 tahun. Dan tentu saja Nabi Nuh selepas itu dia hidup lagi, ya, sampai dia wafat, satu tempoh yang lain. Maka turunnya Nabi Nuh bersama dengan orang-orang beriman, menyambung kehidupan baru, itu juga satu tempoh masa yang tidak disebut dalam Al-Quran, ya, juga dalam hadis sahih. Maka bolehlah kita rumuskan begini sahaja, bahawa Nuh alaihi salam ini, Nabi Allah ini hidup pada 3 fasa kehidupan. Fasa pertama, marhalah pertama, iaitu daripada mula dia lahir sampailah dia diutuskan menjadi Rasulullah. Maka ini kita tak ada maklumat dalam Al-Quran, dalam hadis sahih tidak ada. Ya, kita tak tahu mana dia lahir, umurnya berapa ketika dibangkitkan, kita tak tahu. Yang kedua, tempoh atau fasa kehidupan Nabi Nuh selepas tempoh dia jadi Nabi, ataupun dalam tempoh dia menjadi Rasul itu, iaitu di antara mula dia dibangkitkan sampailah berlakunya banjir besar itu. Maka yang itu disebut 950 tahun, menghampiri 1000 tahun. Dan fasa ketiga, setelah mana dia turun dari bahtera, dari Jabal Judi itu, sehinggalah satu tempoh kepada kewafatannya. Yang ini pun tidak ada sumber yang untuk kita mencarinya, ya. Maka tidak ada keperluan kita nak tahu umur Nabi Nuh berapa. Tapi begitulah, umurnya melebihi 1000 tahun. Ya. Adapun kedua orang tuanya, yang nak tengok hasil-hasil dakwah Nabi Nuh ni, mak ayah dia adalah orang yang mengikut ajaran Nabi Nuh AS dengan nas Al-Quran. Masuk agama Nabi Nuh AS, meninggalkan kekufuran dengan dalil surah Nuh ayat 28. Apa dalilnya? Allah sebut begini, Nabi Nuh berdoa, Rabbighfirli wa liwalidayya. Inilah potongan doa kita ni, sebenarnya sebahagiannya doa daripada Nabi Nuh AS. Rabbighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baitiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat. Ya Allah, ampunkan aku, beri keampunan kepada aku dan kepada kedua orang tuaku, dan kepada siapa yang masuk ke dalam rumahku dalam keadaan beriman, dan juga sekalian kaum muslimin, kaum mukminin dan mukminat. Jadi apa istidlal, wajhul istidlal ataupun sudut pandang dalil kita kat sini adalah kerana Nabi Nuh dia dan para nabi dia tak akan mendoakan ampunan melainkan orang dah beriman. Ya. Kalau kita ada ahli keluarga kita yang bukan agama Islam, kan kita pun contohnya mu'allaf, maka untuk yang mereka belum Islam, kita tak doakan ampunan sebab tak ada kira pahala dan dosanya. Yang kita doakan adalah hidayah, minta Allah beri mereka petunjuk. Maka dalam ayat ini jelas Nabi Nuh mendoakan ampunan wali walidayya, dan untuk kedua orang tua aku, mak ayah dia. Dia doa untuk diri dia, kedua untuk mak dan ayah dia, dan ketiga untuk orang-orang yang beriman dengan dia, dan yang keempatnya golongan kaum mukminin dan mukminat daripada mula kehidupan manusia di dunia sampailah akhir zaman. Artinya kita pun, ya, mendapat doa Nabi Nuh alaihi salam. Begitulah keperluan mendoakan insan-insan lain, ya, untuk kita dapat habuan keampunan yang luas. Kita kena doakan orang-orang lain agar mendapat ampunan Allah. Ingat kita ada zaman para tabi'in dulu suka mendoakan Abu Hurairah. Sebab apa? Antara doa Abu Hurairah ni yang dijamin masuk syurga, yang 8 tapak kakinya ini dah berada dalam syurga waktu Isra Mi'raj, kerana amalannya sembahyang sunat wuduk kan. Maka antara doa Abu Hurairah adalah dia kata, ya Allah, ampunkan aku dan ampunkan kedua orang tuaku
dan ampunkan seluruh orang-orang yang mendoakan keampunan untuk mereka berdua ini, iaitu dia dan mak dia. Maka para sahabat dan para tabi'in khususnya, orang-orang yang cintakan Abu Hurairah, mendoakan Abu Hurairah dan mak dia sekali. Kenapa? Nak dapat cebisan ataupun sisipan doa daripada Abu Hurairah yang makbul doanya. Siapa nak amal pun boleh. Ya Allah, ampunkan aku, kedua orang tua, ya, dan juga Abu Hurairah dan juga ibunya. Batuk pula ni. Jadi begitulah tertib doa. Jangan lupa, ya, jangan kata tak ada apa-apa doa wali jami'il mu'minina wal mu'minat wal mu'minin wal muslimina wal muslimat tu. Jangan kata tak ada apa-apa. Ya, dia mempunyai rangkuman maksud yang besar, dan kita ni kalau doakan orang, kita dapat apa yang kita dapat. Ya, doakan orang secara khusus pun baik, ya, atas kasih kita pada dia. Sebab agama kita ni didasari dengan kasih. Kenapa kita doakan sekalian kaum muslimin dan muslimat? Sebab sayang. Ya, sebab tu dalam doa tu kan ada Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Minta doa kita dan orang-orang yang terdahulu telah menyatakan keimanan pada Allah dan Rasulnya. Sambungannya apa? Wala taj'al fi qulubina ghillan. Jangan jadikan dalam hati kami ni rasa benci. Ghillah ni benci. Dia tak boleh. Siapa yang hidupnya penuh rasa kebencian pada ikhwanul muslimin, ya, saudara-saudara se-Islam dia, maka dia rugi. Sebab agama kita ni dasarnya kasih. Dan Nabi kita pun sangat pengasih. Dengan orang yang jahat dengan dia pun masih ada kasih. Jadi kita jangan sesama kita ni ada rasa menyampah, rasa tak selesa. Kita tersisih nanti dari rahmat Allah. Ya, memang ada yang tak ngam dengan kita, kan? Ada yang kita menyampah, ada yang kita nak, dia pun nak, dia dapat, kita tak dapat. Memang geram lah. Tapi tak boleh, tak boleh mengekalkan perasaan itu. Doakan dia. Orang yang kita sakit hati tu, kita doa, ya Allah, berilah dia rahmat, berilah dia kelebihan. Tak apa, ya Allah, aku redha. Belajar untuk jadi orang-orang yang baik. Orang beriman dia menyayangi insan lain. Ya. Memang kadang-kadang kalau kita tak sedar, kita terus dihuung dengan rasa penyampah dengan semua orang. Ini masalah kita. Ya, senang je nak pujuk. Kalau siapa rasa menyampah dengan semua orang, cakap dengan hati kau, ingat kau orang suka dengan kau, yang kau semua menyampah dengan orang tak sengam. Begitulah. Sebab Nabi kata jelas, man la yarham la yurham. Siapa tak reti sayang orang, dia tak akan disayangi. Sebab tu orang menyampah dengan kita, sebab kita penuh sangat dengan kebencian. Bayangkan Nabi Nuh yang susah pun berdakwah sampai, ya, anak isteri pun tak ikut pun tetap mendoakan sekalian kaum muslimin dan muslimat. Jadi doa kita tu kalau muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, kita aminkan sungguh-sungguh. Sebab dia membuktikan, menyatakan rasa kasih kita pada insan lain. Makin luas rasa kasih kita pada insan, ya, manusia-manusia lain, maka makin luaslah rahmat Allah dalam hidup kita. Ini rahsia kenapa kita peduli begitu. Sebab Allah sayang semua makhluknya. Ya, Allah ni sayang semua makhluknya lebih daripada sayang seorang ibu kepada anaknya. Rasulullah sebut dalam hadis, anak kandungnya. Ya. Jadi begitulah kehidupan ini. Ya, doa ini adalah ibadah yang paling besar, yang paling fokus dalam kehidupan manusia. Sebab itu para nabi tak pernah tinggalkan doa. Cuma masalahnya kita kadang-kadang berdoa, kita tak rasa, kita tak bawa rasa, kita tak faham. Maka doa itu tidak menjadi kesan yang baik pada jiwa kita, ya. Sebab manusia ni bila mana dia bercerita pada satu zat yang diharapkan boleh membantu, dia tenang. Maka kenapa kita tak tenang setelah mana kita mengadu pada Tuhan yang maha berkuasa ni? Kita kadang-kadang mengadu dengan sahabat kita yang menteri, yang YB, kita rasa tenang dah. Padahal 15 kali dah kita kena tipu dengan dia. Kan? Siap jumpa orang, alhamdulillah aku jumpa YB dah, beres insya-Allah. Orang kata beres bendanya, bukan 4 kali dah aku jumpa dia. Cerita benda sama tak dapat. Begitulah manusia. Jadi sebab apa kita tak tenang selepas berdoa, lepas sembahyang? Sebab kita tak feel. Kita tak sedar. Kita tak hayati apa yang kita buat dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi hadis ini membuktikan bahawa kita kena doa,
dengan orang-orang yang kita dah memang kasih mak ayah kita, dan juga doakan juga orang-orang yang belum kita kasihi, sebab disitulah kasih Allah. Ya, disitulah kasih Allah Subhanahu wa taala. Dan tentang doa mak ayah ni, tolong ya bantu mak ayah kita. Ingat je mak ayah, teruslah baca doa. Bahasa Melayu pun tak apa. Ya. Sebab mereka ni kalau betul lah kita sayang. Ya, hari ni orang sibuk sayang mak ayah dengan yang menghias kubur, buat kubur mahal-mahal, kepuk mahal-mahal, ya, tanam pokok bunga. Yalah, zikir pokok bunga tu okeylah, tapi bukankah doa anak ini lagi langsung? Kalau betul-betul sayang mak ayah ni, ya, kita doakan mereka. Teringat, terlintas, doakan. Dalam grup adik-beradik, kalau boleh salam pagi itu terus Al-Fatihah dan doa ya, ampunan untuk ibu dan ayah kita, agar semua merasakan begitu. Ya, sebab yang bersama dengan kita tu adik-beradik semua, kan? Jadi doa kita ni semua langsung kepada mak ayah kita. Kalau ialah kita kadang-kadang tak sempat nak berbelanja banyak untuk mak ayah dan kita, waktu kita tak establish dulu, belum senang. Dan hari ini ya, Allah tak minta kita apa pun untuk mak ayah kita, melainkan doalah. Ya, moga diringankan kesakitan, kepayahan, kalau betul-betul kita sayang pada mereka. Dan ingat, pertambahan kasih sayang yang kita buktikan pada insan-insan yang banyak jasa pada kita ini akan menambah kasih Allah dalam kehidupan kita. InsyaAllah anak-anak kita juga akan buat pada kita nanti. Dan apa yang nak kita nyatakan kat sini, Nabi Nuh ada orang-orang yang rapat dengan dia tapi tak terangkum dalam doa ini, iaitu isteri dia. Ya, dia tak katakan Rabbighfirli wali walidayya wali zauji wali bni, anak aku, isteri aku, dia tak doakan. Sebab yang tu memang Allah tak bagi doakan untuk orang-orang kafir yang dah mati dalam kekufuran. Jadi sebelum mereka mati bolehlah kita doakan hidayah. Ya, tapi setelah mati tak ada doa ampunan untuk orang bukan Islam. Kemudian ada perbincangan tentang wasiat yang kita sebutkan tadi. Bila mana hampir saat kematian Nabi Nuh AS, ada pesan-pesan terakhirnya selama mana dia hidup dalam satu tempoh masa yang begitu panjang. Maka datanglah, ataulah ya, dia dikelilingi oleh orang-orang yang rapat dengan dia, antaranya anaknya yang beriman. Dia ada anak, berapa orang yang lain lah. Dan wasiat ini disebut oleh Rasulullah SAW. Tentu saja bila datang daripada Rasulullah SAW, ceritanya benar, Allah yang wahyukan pada baginda. Imam Ahmad Al-Baihaqi juga meriwayatkan daripada Abdullah bin Amr bin Al-As, anak Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma. Apa dia kata? Kunna inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, satu ketika kami duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, faja'a rajulun min ahli al-badiyah, datang seorang lelaki badui, alaihi jubbatun sijan mazruratun bidibaj, ya, dia memakai pakaian mewah yang dikatakan berwarna kehijau-hijau yang indah, yang bersalut dengan sutera. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus mengulas kedatangannya. Ala inna sahibakum hadha qad wada'a kullu farisin ibnu faris wa rafa'a kullu ra'in ibnu ra'in. Ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut tentang lelaki ini, sesungguhnya dia telah menjatuhkan atau merendahkan panglima-panglima dan anak-anak panglima, dan juga dia mengangkat ya orang-orang petani kampung, ya, dan anak-anak petani. Artinya dia ni orang berkuasa, orang yang ada jawatan, ada pangkat pada kaumnya. Fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi majami'i jubbah, maka Rasulullah memegang jubah dia. Waqala lahu, dan Rasulullah kata, ara alayka libasa man la ya'qal, aku ya melihat bahawa engkau ni memakai pakaian yang tidak la ya'qal, ni tak masuk akal lah, artinya tidak sesuai, ya, tak sesuai dipakai untuk orang-orang
yang nak melazimi gaya kehambaan. Ini pakaian terlalu mewah. Tapi cerita tu berakhir di situ, kita ingat. Ya, tapi Rasulullah bila mana lelaki ni datang, dia nak cerita tentang pesan Nabi Nuh. Dia teringat Allah datangkan wahyu, oh, pakaian yang sebegini mewah, ya, gaya yang sebegini hebat, yang pernah dipesan oleh Nabi Nuh alaihissalam. Lalu Rasulullah menyambung sabdanya, inna nabiyallahi Nuhan, sesungguhnya Nabi Allah Nuh itu alaihissalam, lamma hadaratul wafa qala libnih, ketika mana datang saat kematiannya, maka dia berpesan kepada anaknya, inni qasun alaikal wasiyah, ya, aku nak bercerita kepada kamu satu wasiat. Amuruka bithnatain wa anhaka bithnatain anithnatain, aku perintahkan kamu dengan dua perkara dan aku tegah kamu dari melakukan dua perkara. Maka Nabi Nuh kata, amuruka bila ilaha illallah, aku perintahkan kamu untuk menyebut zikir la ilaha illallah. Fa inna samawati as-sab'i wal ardin sab' law wudi'at fi kaffah wa wudi'at la ilaha illallah fi kaffah la rajahat bihinna la ilaha illallah. Sebab apa kata Nabi Nuh alaihissalam? Kenapa langit dan bumi yang tujuh ini, tujuh petala langit dan tujuh petala bumi ini, kalau diletakkan di sebelah tapak tangan dan diletakkan pula la ilaha illallah di sebelah tangan yang lain, nah saya akan ternyata berat lagi timbangan la ilaha illallah berbanding seluruh langit dan bumi ini. Walau anna samawati sab'i wal ardina sab'a kunna khalqatan mubhamah dhamathu la ilaha illallah. Ya, andai kiranya langit dan bumi ini yang tujuh lapis dan tujuh tingkat ini adalah satu ciptaan yang terlalu besar, tak dapat digambarkan, tetap ya boleh dimasukkan dan dirangkumkan oleh kalimah la ilaha illallah. Artinya kalimat tauhid ini lebih besar daripada makhluk Allah, langit dan bumi seluruhnya. Jadi besarkan ucapan. Siapa yang masih boleh sempat menyebut la ilaha illallah, ya, itulah zikir terbesar yang Nabi Nuh. Sebab itulah cerita, ya, keesaan Allah, pengakuan seorang hamba yang kenal Tuhannya. Ya, sebab tu Nabi pun sebut afdhalu dzikri la ilaha illallah. Ya, afdhalu dzikri la ilaha illallah tu bukan ucapan Pak Imam tahlil je, itu lafaz hadis. Kan kita dengar afdhalu dzikri la ilaha illallah, itu ucapan Nabi. Zikir yang paling afdal, tiada Tuhan sembahan selain Allah. Jadi kalau tak ada benda nak buat, zikirlah la ilaha illallah dengan rasa, ya Allah, memang tak ada orang lain, tak ada zat lain, tak ada Tuhan lain yang layak disembah selain Kau, ya Allah. Itu pertama. Wa amuruka bitasbih wa takbir. Dan yang keduanya, aku menyuruh engkau untuk banyak bertasbih dan bertakbir. Subhanallah, Allahu akbar. Fa inna biha salatan kulli syai', kerana itu merupakan doa setiap sesuatu. Wa biha yurzaqul khalq. Ya, dan dengan zikir yang dua ini, ya, subhanallah walhamdulillah, semua makhluk diberi rezeki. Jadi besarnya kalimah-kalimah yang selalu kita ungkapkan ini. Tapi sayangnya dia tidak besar dalam hati kita. Kita anggap benda tu buat tak apa, tak buat tak apa. Ya, cuba besarkan zikir-zikir kita pada Allah Subhanahu wa taala ini. Sebab kita pun tahu, ya, kalimah tasbih ini memenuhi timbangan mizan bila kita sebut. Ya, kontainer pahala kita tu akan penuh dengan sekali sebut subhanallah. Jadi tak ada yang kecil kalau berkait dengan Allah. Kan? Rasul ni maksudnya utusan. Saya bagi contoh. Utusan ni, ya, budak GrabFood tu pun utusan. Tapi hebat tak? Hebatlah sebab bawa nasi kita. Kan? Postman tu utusan juga. Tapi Muhammad jadi hebat sebab apa? Rasulullah, utusan Allah. Atas hamba sekalipun, tuan-tuan, hamba ni tak hebat. Hamba dunia pun cakap, kau ni hamba dunia, marah kita. Kau ni hamba betina lagi marah. Kau ni hamba harta.
tak habis-habis cari harta, marah kita. Tapi bila orang cakap kau ni hamba Allah, sejuk tu hati, senyum tu walaupun tak nak pergi masjid. Aku tengok kau ni kaya hamba Allah, betul lah. Oh, sejuk terus. Sebab apa? Bernisbah dengan Allah. Subhanallah. Jadi hebatnya Allah. Siapa pun, walaupun memang di tahap hamba sekalipun, kita hebat. Jadi Pak Imam pun baca subuh tadi kan, fadkhuli fi ibadi, masuklah kamu dalam kelompok hamba aku, kata Allah. Kita tenang dengan ayat itu. Wadkhuli jannati, baru boleh masuk syurga aku, kata Allah. Jadi tasbih dan takbir ni yang kita sebut setiap kali lepas sembahyang tu, jangan sebutan kosong. Jangan hanya mulut dia berzikir, tapi cuba besarkan Allah. Subhanallah ni maksudnya maha suci Allah, artinya maha bersih Allah daripada segala prasangka hamba yang tak betul pada dia. Kadang-kadang kan kita macam mengajuk sikit, kenapa Allah buat aku macam ni? Tu kita tepih dengan subhanallah. Kenapa aku pula yang kena? Ya, aku ni dah okey ya Allah, kenapa engkau buat aku macam ni? Kena tepis subhanallah. Maha suci Allah artinya maha sempurna Allah. Allah tak pernah buat benda yang tak betul dalam hidup kita. Sebab tu dalam solat kita ulang 2 tempat, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la. Kenapa kepentingan tasbih tu dalam hidup kita? Sebab siapa yang bertasbih dan sedar dia bertasbih, Allah semuanya betul, maka dia betul sebagai hamba. Tapi bila mana kurang tasbih, tak sedar, dia akan banyak prasangka pada Allah, menyalahkan Allah, akhirnya dia jadi tak betul dengan title dia sebagai hamba Allah. Jadi besarkan tasbih. Ya, tasbih memang ruang kosong yang dia akan diisi dengan takbir. Tasbih ni artinya membersihkan Allah, membersihkan hati kita daripada segala buruk. Maka kita sumbat pula, ganti, replace dengan Allahu Akbar. Allah is the greatest. Allah yang paling besar. Ya, Allah yang maha tahu, Allah yang maha sempurna. Maka zikir-zikir ni sangat nikmat kalau kita hayati, memujuk rasa dalam jiwa kita. Habislah 2. Ya, dia pesan apa? La ilaha illallah dengan subhanallah alhamdulillah. Ya, subhanallah dengan Allahu Akbar. Wa anhaka anisyirk, dan apa yang aku nak larang 2 perkara. Ya, yang pertamanya daripada syirik. Syirik ni maksudnya menduakan Allah, mengadakan sesuatu partnership bagi Allah. La syarikalah. Allah kata aku tak ada syarik, tak ada partner, tak ada member. Ya, tak ada. Allah tak perlu semua tu. Kita kalau tak ada kawan, tak ada partner, sunyi, kan? Isteri tak ada, balik kampung, sedih kita. Kawan semua lari, tak nak kawan dengan kita. Ya, sayu hati kita. Tapi Allah la syarikalah. Maka ingat betul-betul, jangan adakan sesuatu bersama dengan Allah, walaupun hanya dengan keyakinan pegang tasbih. Tasbih ni kalau aku pegang sejuk hati aku. Tak boleh, tuan-tuan. Ya, aku kalau pakai gelang ni, insya-Allah rasa semangat, ya, rasa confident nak buat apa-apa. Baru ni saya pergi dekat satu pasar raya sambil tunggu isteri ada urusan. Ya, duduklah dekat Cina Feng Shui tu, yang jual batu-batu jade, batu apa. Dia cerita, ya, dia cerita apa, badan kita ni berkait dengan Feng Shui dia, apa semua, boleh telik apa semua. Dia pun sembang-sembang, saya layan dia. Dia bagi saya, dia minta tarikh lahir, ya, kita pun bercerita lah. Dia cerita bla bla bla, apa, tuan ni macam ni macam ni. Tapi memang ada benda yang akan berkenaan dengan kita, ya, menguji kita kan. Ini kalau tak hati-hati kita akan jadi syirik. Ya. Jadi warna yang sesuai untuk encik, kata dia warna hitam. Pak cik ni, ya, sudut kewangan okey, sudut tu, tapi sudut kemesraan kurang. Dia macam tahu perangai aku pula. Muka dah macam ni, kan? Saya ni memang otak kering sikit dengan orang. Kalau orang tak tahu kata, Raili ni sombong, kata. Tapi macam relate dengan kita kan. Kita pun layan dia kan. Dia kata, cik pakai jade warna hitam ni, batu ni bagus. Ni artis-artis pun banyak pakai, cik. Dalam hati aku bukan artis, kan? Tapi dia cerita tu, yang kurang cik jangan pakai warna lain. Cik ni sumber air, sumber nombor 2 tak ada nombor. Dia pakai angka tu kan. Hanyut kita dengar. Cik kalau pakai ni jadi sempurna, cik. Bersama dengan apa yang ada ni sekarang ni, cik makin cantik. Kali baru saya tengok, aku ni kan ustaz. Kan? Bab akidah gini, kita percayalah benda-benda begini
dia tak memberi kesan, tapi mungkin kelangsungan tu membantu sistem yang Allah letakkan pada batu-batu. Siapa nak pakai, okey je sebagai rawatan, tapi tetap percaya yang mudabbir Allah, yang mentadbirnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu syirik kalau percaya benda tu. Saya pakai cincin batu ni, tengok dah ngam dengan saya, semangat saya lain. Ya. Dan masa tu kalau tuan-tuan dah yakin benda tu begitu, syaitan akan masuk. Syaitan ni akan suka tuan-tuan. Satu benda yang dia akan usahakan untuk manusia ni adalah syirik. Dan bila mana tuan-tuan dah syirik, dia tak kacau dah. Tuan-tuan akan semayang elok, on time. Tuan-tuan akan rajin baca Quran. Tuan-tuan akan rajin sedekah. Sebab apa? Yang asas dah rosak. Nampak tak? Ada orang yang akidah dia rosak, dia jadi baik. Itulah kejayaan syaitan. Sebab tu asas dia la ilaha illallah tu. Bila kita ada percaya ada kuasa lain yang boleh mentadbir, memberi manfaat dalam hidup kita, amal ibadah kita dah tak ada nilai apa dah. Tu hati-hati tu. Ya, dia tu bagus sangat. Ya, tapi itulah dia percaya ada benda. Ya, yang dia pegang tu dalam pakaian dia tu, menyebabkan dia jadi baik, dia jadi semangat. Hati-hati tuan-tuan. Ya, tetap apa pun tuan-tuan nak pakai, ya, jangan meyakini benda tu berkuasa. Hanya mungkin kelangsungan magnetik ke batu ke apa dengan darah kita, itu okey, tak ada masalah. Itu pun ada bukti-bukti sains lah. Tapi kita kena tahu, ya, sebab kita memang daripada dulu buku sekolah kita sains tu tak relate dengan Tuhan. Tapi sedangkan agama kita tahu, hatta ya, kipas yang berpusing ni pun bukan kita kata kipas yang beri angin, tak, Allah yang beri keluaran angin. Sampai kena yakin begitu. Sebab ada je kipas yang berpusing tapi angin tak ada. Wallahu ta'ala alam. Ya, maka yang pertama sekali Nabi Nuh pesan, jaga jangan syirikkan Allah. Yang kedua, wal kibir, dan ya, kibir, ego, sombong, takbur, bongkak. Lalu para sahabat bertanya, ada yang minta kepastian, ya Rasulullah, hadza syirku qad arafna. Ini syirik ni kami faham dah, iaitu tak boleh mengadakan sesuatu bersama dengan Allah yang boleh memberi ya impak dalam hidup kita. Fabal kibir, tapi kibir ni apa ya Rasulullah? Minta penjelasan. Ya, maka oleh kerana lelaki ni ada dengan jubah yang cantik, ya, Rasulullah terus mengulas. Rasulullah sebenarnya nak fokus pada kibir ni lah. Kan lelaki tadi datang dengan lagak, memang dia orang hebat, ya, pahlawan, ya, ketua kaum, dan pakaian pun hebat. Wa an yakuna li ahdana na'lani hasanatani lahuma syarikan hasanan. Ya. Adakah yang dikatakan takabur ini, bahawa seorang tu memakai kasut yang cantik dan ada kawan-kawan yang indah-indah, ya, pakaian-pakaian yang indah? Maka Rasulullah jawab ringkas je, qala alaihi salatu wasalam, la. Sombong bukan macam tu, kata Rasulullah. Bukan. Pakai kasut cantik bukan sombong. Maka lelaki dia sambung lagi, wa an yakuna li ahadina hullatun yalbisuha, ataupun dia pakai perhiasan. Dia pakai cincin tu, batu dia sampai ya 2 ruas jari ni pakai. Pelik pada orang. Katalah dia pakai hiasan macam tu. Adakah itu kesombongan? Ya, Rasul kata la, itu juga bukan. Wa an yakuna li ahadin dabatun yarkabuha, ataupun ada kenderaan mewah yang dia pakai cantik elok. Rasul kata la. Jadi okey je tuan-tuan pakai kereta cantik pun okey. Ya, tak ada masalah. Ya, cuma kalau pakai itu belagak, iyalah sombong. Kalau pakai itu dengan niat nak menunjuk pada orang, nak menghina orang lain, nak tunjuk aku ni siapa kat masjid ni, itu sombong lah. Tapi kalau semata-mata pakai, ya, hati tu okey, tak ada masalah. Kan ada hadis macam mana Allah suka tengok kesan nikmat hamba-Nya pada diri hamba-Nya. Jadi pakai itu nak pamerkan kurniaan Allah pada makhluk-makhluk-Nya dengan niat itu saja. Bukan nak menunjuk pada orang. Ya. Riak dan ujub ini dia berkait dengan diri kita. Tapi bila mana kita kait dengan Allah, tak adalah riak. Aku buat ni kenapa? Inilah nikmat Allah yang nak beri Allah beri pada aku nak syukuri Allah. Okey. Ya, tak ada cerita manusia. Tapi bila ada Allah ya, dalam hati kita, itulah ikhlas, itulah syukur. Tapi bila Allah keluar, masuk manusia dalam hati kita,
maka dia akan jadi riak. Kita pakai kereta yang sama, tapi dalam hati rasa, biar orang semua tengok aku. Ya, tengok dalam usia-usia macam ni pun aku maintain lagi. Ada kawan dah macam sesak, senak je tu kan. Itu riak. Dan satu lagi pula, kalau tak ada Allah, orang lain tak ada, tapi ada diri kita sendiri. Itu ujub namanya. Kan tengok aku sekarang lain macam. Hari-hari pergi masjid ni. Itu ujub. Maka tak boleh ada orang lain dalam dada kita, tak boleh ada diri kita dalam dada kita. Sebab ni makhluk semua. Yang ada kena ada Allah, supaya ada ikhlas, ada ihsan dalam hati kita. Jadi Nabi kata bukan, ceritanya bukan gambaran zahir. Maka lelaki ni tanya lagi, wa an yakuna li ahadani ashabun yalisuna ilaih, ataupun ya, ada orang-orang yang ada kawan yang ramai, bila dia duduk orang semua berkerumun. Kan kehebatan. Kan? Ada orang yang bila duduk je orang semua berkerumun. Assalamualaikum, semua datang. Itu ya boleh jadi kesombongan. Nabi kata tak. La. Ya. Itu juga bukan tanda sombong. Maka lelaki ni surrender lah. Dah 5 kali, 1, 2, 3, 4, 5 benda dicadangkan, minta penjelasan. Dah kata itu bukan sombong. Ya Rasulullah, famal kibir. Kalau begitu ya Rasulullah, benda apa takbur ni? Maka dengar apa yang Rasulullah jawab ya. Rasulullah alaihi salatu wassalam, huwa safahul haqq wa ghamtun nas. Yang dikatakan takbur, sombong, angkuh ini adalah ya, menolak kebenaran. Safah ni kalau dalam bahasa yang lain juga dimaksudnya memperbodohkan kebenaran, memandang rendah pada kebenaran. Benda kita tahu benda itu betul, tapi kita tolak sebab tak ngam dengan kita. Itu sombong yang sebenar. Sebab dia hak Allah. Kebenaran ni hak Allah. Itu yang pertama. Jadi kalau ada benda betul, orang cakap, kita tolak. Bukan sebab apa? Kadang-kadang sebab orang yang bawa tu. Itu juga dikira sombong. Ghamtun nas. Dan ghamtun nas ni adalah ya, kita memandang rendah dan mengaibkan orang lain. Ya, orang buat baik kata, alah dia tu siapa tak kenal, aku kenal dia daripada kecil. Tu. Itu sombong. Ya, kita kan kadang-kadang begitu. Ya, kita kalau kebaikan ini kita kena terima daripada siapa pun. Dan malangnya hari ini, ya, kita ni hidup dalam kelompok komuniti masyarakat yang sibuk berbicara tentang buruk orang. Semua buruk, tak ada benda baik. Macam manusia ni tak ada buat benda baik. Ya, lagi nak pilihan raya kan dekat PRN ni, tak ada cerita orang ni, calon saya, lawan saya tu orang soleh sebenarnya. Ya, dia banyak kebaikan yang dia dah buat. Ya, tapi insya-Allah kalau saya ya diberi amanah, saya akan buat lebih baik pada dia. Okey. Kalau cakap gitu, tapi tak pernah dengar kan? Mana ada orang nak cakap gitu? Ya. Dia kata dia nampak je tuan-tuan buat baik, tapi tuan-tuan kena tahu dia bolut banyak, berapa persen dia ambil tu. Tu. Cerita aib yang dia pun tak tahu berapa persentasenya. Itu kesombongan. Dan sedangkan al-kibir ini pakaian Allah, selendang Allah. Siapa yang cuba pakai, ya, cuba rampas pakaian aku akan campak dia dalam neraka. Allahu akbar. Dalam sedar tak sedar, dalam bersama dengan kita yang tak ada banyak benda ni, ya, harta tak banyak, ya, jawatan pun dah tak ada, ya, amal pun tak banyak, ilmu pun tak ada. Kita kadang-kadang tak sedar kita lah orang paling sombong. Sebab apa? Tak mahu terima kebenaran dan cerita aib orang tak habis-habis. Mengaibkan orang ni, orang sombong. Sebab apa kita boleh cerita aib orang? Sebab kita rasa kita bagus. Ya, antara penyakit yang membinasakan, dalam Bidayatul Hidayah Imam Ghazali merakamkan satu hadis Nabi, antara penyakit yang boleh membinasakan manusia adalah bila mana ujub yang diikuti. Apa dia ujub? Ujub perasaan bagus diri kita. Sebab apa kita boleh aibkan orang? Kita dah aib orang sebab kita rasa kita bagus. Sedangkan kita tahu siapa kita. Kita tahu kan? Sebab tuan-tuan tak tahu siapa saya beranilah duduk depan ni. Kalau tuan-tuan tahu siapa saya tak akan duduk sini. Saya tak datang je. Ya.
Sebab itu kita tak boleh, selagi mana kita merasa, dan saya juga kalau duduk depan macam ni pun saya kena jaga hati saya tak boleh rasa aku bagus pada korang semua, tak boleh. Sebab bila mana ada perasaan tu, dia ujub, habis Allah dah tak terima apa-apa dah saya buat. Ya, dan itu juga kesombongan. Sebab kita semua tak tahu nasib kita. Saya tak tahu. Ada ustaz baru ni mati tengah kuliah kan, alhamdulillah tu rezeki dia. Saya batuk-batuk gini belum tentu mati ni. Keluar buat dosa lagi, mati tengah buat dosa jam. Kan? Bukan minta tu contoh. Jadi sebab itu kita kena bersangka baik, berpandangan baik pada semua orang. Dia ni walaupun macam ni tak mati dalam rahmat Allah, kita tak tahu. Saya macam ni cakap agama apa-apa semua, kalau mati tak ada rahmat Allah pun kita tak tahu. Maka untuk kekal berada dalam rahmat Allah, memang kita kena sangka baik dengan semua orang. Sebab itulah petanda kita merendah diri, tawadhu. Dan kita kena rendah diri sebab memang kita rendah. Kita duduk di dunia yang rendah, fizikal kita rendah, apatah lagi kita lahir sebagai orang Melayu yang tak berapa tinggi ni. Ada abang-abang yang tinggi, okey tetap kena rendah diri. Jadi hati-hati, jangan sampai kita jadi orang yang takabur. Apa dia takabur? Ya, tak mahu terima kebenaran, memperlekehkan kebenaran dan merendahkan orang lain. Subhanallah. Ya, bila ditanya, para ulama menjelaskan safaul haq istighfafu bih. Ya, merendah-rendahkan, memperlekehkan kebenaran. Wa rafduhu, dan menolaknya. Wa adamu qabulihi, dan tidak menerimanya. Ghamtun nas, apa maksud ghamtun nas tu? Ya, aibuhum wazdiharuhum wa inqita'uhum wa ihtiqaruhum. Memalukan dia, mengaibkan dia, memandang rendah kepada dia dan menghina mereka. Jadi begitulah, ini yang berlaku dalam kehidupan kita hari ini. Ya, semua orang mula buka handphone je cerita aib orang. Jadi kita macam mana nak elak? Sekurang-kurangnya kalau ada cerita-cerita, kadang-kadang ialah cerita politik ni sedap dengar tuan-tuan. Kan? Layan orang kutuk orang kan. Tak apalah kalau nak layan pun, tapi kita tolonglah jangan forward. Ya, bila kita forward dah ada cerita dah. Cerita apa? Cerita tanggungjawab ke akhirat. Menyambung aib orang untuk disebarkan ini. Ya, kena modal. Modal apa? Pahala kita besok ke akhirat. Kalau banyak tak apa pahala kita, kalau banyak pun habis. Ya. Dan paling sayu nanti bila pahala kita dah habis, kita kena ambil dosa dia pula. Dahlah kita tak berapa kenal dia, dia pun tak kenal kita, dia senyum besok ke akhirat. Kau pun nak juga, ambillah dosa aku. Elok-elok kita tak pernah buat dosa-dosa yang mengarut ni, kita dapat sama nanti. Jadi ya, Nabi Nuh kemudiannya berakhirlah kisah Nabi Nuh alaihissalam, dan tidak ada pun dicerita bagaimana dia meninggal dunia, sakit apa, bagaimana dia dikebumikan. Tapi berakhirlah cerita Nabi Nuh dengan hadis ini, dan kita tak akan pergi pada Israiliyat. Ada satu cerita lagi lah, hadis lagi, tapi rasanya dah cukup masanya. Saya pun tak suka berkuliah lama dalam keadaan macam ni pun saya. Ada di antara Nabi Nuh dan umat Nabi Muhammad di hari akhirat, tapi kita sambung bulan depan lah insya-Allah, sebab panjang pula hadis ni. Jadi rumusan hadis ini, perbincangan kita pagi ini adalah, pertama sekali kita nak bercerita bahawa begitulah ya, kesungguhan para nabi dan rasul ya, melazimi ketaatan perintah Allah walaupun terpaksa berjuang 950 tahun, dan ada benda yang dia tak dapat. Inilah dunia. Ya, inilah hakikat kehidupan dunia. Jadi hidup kat dunia, kita bukan perlu memastikan semua kita capai, tak. Kadang-kadang impian-impian kita, saya nak jadi orang ni, saya nak dapat ni, saya nak ini. Tak. Itu bukan kehidupan dunia. Dunia adalah kehidupan untuk kita melakukan gaya hamba Allah. Setakat mana dapat, alhamdulillah. Tak dapat pun kita boleh berjaya di sisi Allah bila mana kita melazimi ya, diri sebagai hamba Allah yang ikut patuh syariatnya. Artinya maksud apa? Saya cadang nak jadi seorang jutawan. Ya, maka yang penting sepanjang perjalanan usaha kita nak jadi jutawan, kita ikut syariat. Kata tak dapat jadi jutawan pun, ya, dapat jadi hartawan pun, ya, separuh daripada jutawan tu pun, alhamdulillah. Yang penting kita dalam desa. Apalah artinya kehidupan kita pun kalau kita achieve
bersama itu ada pelanggaran-pelanggaran syariat, kita gagal. Yang di mata manusia kita berjaya, tapi di sisi Allah kita gagal. Di mata manusia Nabi Nuh gagal. Apa benda Nabi, anak sendiri, bini sendiri pun tak beriman, cakap banyak apa? Kan itu pandangan manusia ini kan. Ya. Pandangan manusia ini, alah apa ustaz tu, itu, tapi usaha dia macam mana? Kalau dia dah melazimi usaha yang diprogramkan oleh syariat, maka dia dikira berjaya lah. Gitu je. Kemudian slot kedua tadi kita dah bincangkan tentang benda yang besar dalam hidup kita adalah zikrullah. Ya, zikrullah. Jangan kecil, jangan pandang kecil. Kalau sempat duk tahlil, kadang-kadang kan ada imam-imam tukar-tukar lepas subuh, tengok dia berzikir dalam la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada setengah kita rimas. Kan, Allah, dia zikir panjang lagi ni. Bang, jangan, benda tu jangan dilayan begitu. Sepatutnya dipujuk, alhamdulillah ada zikir tambahan. Ni zikir yang besar. Apatah lagi kalau zikir tu la ilaha illallah. Tu zikir yang paling besar ya, sebab tu buat tahlil, panggil Pak Imam tu bukan benda kecil. Ya. Nak mengajak orang sebut la ilaha illallah ni benda paling besar dalam hidup kita. Ya. Cuma tengoklah kalau ada benda yang boleh kita tolak ansur, ada orang masa dan sebagainya itu, pertimbangkanlah supaya semua orang hatinya terpelihara. Begitu juga tasbih dan takbir yang kita sebut tadi. Takbir dan tasbih ni sangat penting. Yang penting sekali ya, apa yang kurang dalam kehidupan kita hari ini, tasbih dan takbir kita ni kosong, tak dirasakan. Sedangkan kena rasa, kena hayati ya. Sebab tu orang berzikir ni dia tenang. Macam mana dia tenang? Sebab dia faham apa yang dia sebut, apa yang dia pujuk hati dia. Dan seterusnya Nabi Nuh pesan agar kita tinggalkan dua perkara, iaitu syirik. InsyaAllah yang syirik ni kita dah tinggalkan. Dan yang kibir ni kadang-kadang kita terlupa ya. Dalam tak sedar kita melakukan watak-watak orang takabur dengan sibuk berbicara tentang orang lain. Maka hati-hatilah dalam kehidupan dunia yang sangat mencabar ini. Kita sedang berlakon di atas pentas sebenarnya, dan Allah menilai kita. Walaupun watak apa yang Allah beri, kita tetap kena tahu skrip kita adalah sebagai hamba Allah. Jangan keluar daripada skrip ini. Skripnya kena tengok syariat. Maka tak kiralah kita jadi orang besar ke, orang kecil ke, jadi hartawan ke, jadi orang miskin apa ke, skripnya adalah syariat. Agar nanti Allah panggil kita, ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, mari balik pada aku ya, radiyah, kamu redha aku sebagai Tuhan, mardiyah, kamu pun diredai sebagai hamba. Fadkhuli fi ibadi, masuk dalam kelompok hamba aku. Tengok, Allah suruh masuk jadi hamba je. Wadkhuli jannati, baru boleh masuk syurga. Siapa yang gagal dia jadi tuan ya, tapi dia tak jadi hamba Allah, habis. Ya, siapa yang jadi miskin tapi asyik merintih, merengek, marah ke Allah, tak puas hati dengan Allah, neraka juga, sebab miskin tak jadi hamba Allah. Jadi siapa pun kita, title kita jangan lupa ya. Kenapa kita dijadikan di dunia ni? Untuk jadi hamba Allah Subhanahu wa taala. Sampai di sini dulu. Moga-moga bertambahlah maklumat kita, pengurusan jiwa kita, hati kita sebagai hamba Allah. Sebab memang Al-Quran, kisah-kisahnya pun memberi panduan hidayah macam mana kita nak bergelanggang sebagai hamba Allah di dunia yang sementara cuma ni. Qul qauli hadza wa astaghfirullahal azim. Yang baik dari Allah, yang kurang dari diri saya mohon ampun maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sudahi dengan tasbih kafarah dan suratul As. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.